Siapa tu nak tengok dah? Siapa ada? Okey, dah selesai. Okey. Bantal dekat. Ada? Ada. Ada. Kemudian nak kena isi dulu. Isi dulu. Isi dulu. Ni lagi dah ni. Handphone mana game? Ha? Ada nombor. Jatuh handphone dalam. Boleh. Tali hujung tu. Tali hujung buka. Buka tali tu. Buka tu. Membas tu lah. Membas. Buka atas ni? Haa. Boleh. Buka tu. Tali. Kalau lupa. Dulu yang dalam ni lah. Jadi tak kena. Mari tutup lah sini. Banyak orang sekarang tak boleh ada yang dalam. Dulu yang dalam. Tali buka semua lah. Tali tu. Murah lama. Tali. Murah lama. Mana ni? Pijak tu. Rata tanah dengan kaki tu pijak. Pijak.
Ayah, ku kirimkan doa, semoga engkau tenang di alam surga. Ayah, kan ku ingat selalu pengorbanan yang telah engkau berikan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.